KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai murid-murid, anda sudah menonton Club Craft Didik KKD di Didik TV KPM. Saya Nisa K akan menemani murid-murid selama 30 minit ini. Tetapi murid-murid, nampak tak bunga-bunga ni semua cantiknya? Rasa berbunga-bunga hati ni kalau kita dapat hadiah bunga macam ni. Tapi macam mana kalau saya yang nak bagi hadiah dekat orang yang saya sayang? Nak tanya cikgu lah. Tapi siapa cikgu kita pada hari ini? Jom kita tonton profil beliau. Siapa agaknya? Baiklah murid-murid, datangnya dari SK Sultan Hisamuddin Alam Shah Kuala Lumpur. Kita ada Cikgu Siti Nur Fatihah. Selamat datang Cikgu. Ha, Nisa, jumpa lagi kita ya, Nisa. Saya sebenarnya teruja hari ini Cikgu. Ya, Cikgu Siti, kita nak buat aktiviti ni. Sebenarnya saya teringinlah nak bagi hadiah dekat kawan-kawan. Oh. Tapi saya tak tahu macam mana caranya. Okey, nak bagi hadiah kat siapa tu Nisa? Adalah, kawan lah. Nak tahu boleh, nak tahu? Nanti. Ya, okey, okay. Kalau Nisa kita nak bagi hadiah macam jambangan bunga, ya, cikgu boleh ajarkan Nisa. Jadi apa aktiviti kita cikgu? Apa yang kita nak buat ni? Okey, pada hari ini kita akan menghasilkan jambangan bunga seperti yang Kak Nisa cakap tadi, ya, dia nak bagi ke orang. Hari ini kita nak belajar buat jambangan bunga. Bolehlah kita bagi kepada ibu, ya, guru ataupun rakan-rakan kita Nisa. Betul tu Cikgu Siti. Sekarang ni apakah bahan-bahan dan peralatan yang kita perlukan untuk lakukan jambangan bunga? Okey Nisa, terlebih dahulu cikgu nak tunjuk hasil yang kita akan hasilkan nanti. Baik. Okey, sama macam ni nanti. Boleh. Kalau kita tengok Nisa kat sini, kita akan hasilkan jambangan menggunakan beg kertas. Okey. Jadi alat dan bahan yang kita perlukan, beg seperti ini. Baik. Nisa pun ada kan? Ya. Murid-murid dekat sekolah kat rumah boleh tengok contoh beg. Boleh dapati di kedai-kedai sebaneka, murah je. Kalau kita baru nak belajar untuk hasilkan jambangan bunga, tak perlu beli yang mahal-mahal. Kita betul, beli yang murah dulu, tapi bila kita dah semakin meningkat, semakin mahir, baru kita dah ada kewangan yang kukuh, baru kita guna bahan-bahan yang lebih mahal. Okay, selain daripada itu, kita guna bekas ni yang mengandungi span. Ada span ni supaya kita boleh cucuk bunga kita nanti. Baik cikgu. Okey, seterusnya Nisa, kita akan guna mestilah nak buat jambangan bunga mestilah ada bunganya. Betul. Semanis Kak Nisa kita hari ini. Terima kasih cikgu. Saya ada bunga plastik dan daun cikgu. Daun dia. Okey. Seterusnya kita ada cebisan-cebisan kertas berwarna untuk hiasan sampingan ya Nisa. Baiklah. Okay. Jadi cikgu jom kita nak mulakan. Sambil-sambil kita mulakan tu, mungkin cikgu boleh kongsikan juga apakah bahasa seni visual yang akan kita pelajari hari ini. Okey, hari ini bahasa seni visual yang kita akan pelajari hari ini Nisa ialah kesatuan. Kesatuan. Kenapa kita kata kita nak aplikasikan bahasa seni kesatuan? Sebab untuk menjadi satu kita gabungkan pelbagai alat dan bahan. Baik. Jadilah satu. Okey, langkah pertama Nisa. Baik. Okey, ambil pasu. Pasu kecil bunga ni. Okey, masukkan dalam beg. Masukkan dalam beg. Senang kertas kan? Masukkan betul-betul. Okey, dah masuk kan? Masukkan. Betul. Jadi macam ni. Baik. Okey, seterusnya Nisa pegang bunga. Okey, ada satu, dua, tiga. Okey, letak macam ni. Okey, tak macam ni. Okey, pegang. Pegang. Macam begitu kan. Okey, kemudian cucuk di tengah-tengah. Pegang sekali, cucuk dekat tengah-tengah. Macam ni. Baiklah. Okey, cuba kat Nisa try. Satu, dua, tiga. Pegang sekali. Okey, cucuk di bahagian cucuk tengah. Cucuk di tengah-tengah. Kuat. Di dalam pasu ni telah mengandungi. Ya, ada gabus. Jadi baik, senang kita nak cucuk. Okey, kemudian baik, Nisa, langkah seterusnya. Kak Nisa pun ada ya murid-murid dekat rumah, ada daun. Okey, daun ni kita buka. Buka. Jangan, kalau dia terbalik kita pusing. Kita kembangkan mudahnya dia. Kembangkan. Kembangkan. Okey, kembangkan. Okey.
Oh, batangnya seperti dawai ya, cikgu? Ya, jadi dawai mudah kita nak bentukkan dia mengikut keperluan kita lah. Baik. Okey, jadi macam kipas tu kalau warna daun terbalik, kita pusing . Pusingkan sahaja. Pusingkan jadi seperti kipas kembang tu kan. Okey. Pusingkan daun. Dapat Kak Nisa? Saya cuba. Tak apa, perlahan-lahan. Kita kalau nak buat kerja craft-craft ni, kita perlu teliti. Kita perlu sabar, Kak Nisa. Okey. Okay. Saya rasa saya dah dapat. Baguslah, boleh, Kak Nisa. Sama macam cikgu. Macam ni, ya? Okey, kemudian. Okey, nampak tak kita punya beg tadi? Okey, pemegang di sebelah sini dan sebelah sini kan? Ya, betul. Jadi kita cucuk di belakang. Di belakang. Baik. Nak bertumbang pula pasal bunga saya. Saya betulkan sikit. Okey. Cucuk di belakang ya. Tu, dua, tiga. Okey. Lepas tu Kak Nisa, kita gerakkan daun kita depan sikit. Ikutlah kreativiti. Macam kalau cikgu rasa macam ni pun dah okey. Sebab apa? Mudah dibawa ke mana-mana. Begitu. Saya betul-betulkan sedikit cikgu ya. Boleh, boleh. Kalau nak nak lebih dalam lagi, kita tekan lagi. Kembangkan lagi ya. Ya, betul. Kita boleh kembangkan daun dia lagi. Ikut kreativiti kita. Baik. Okey, mudah boleh, kan? Tadi Kak Nisa ada sebut macam nak jatuhlah cikgu. Bahasa seni seterusnya kita nak aplikasikan adalah keseimbangan. Masa kita nak hasilkan jambangan ni, kita perlu pastikan seimbang. Kalau tidak, jadi apa tadi Kak Nisa? Jatuh bunga kita. Okey, seterusnya langkah yang seterusnya kita ambil cebisan kertas tadi. Baik. Kita hanya masukkan dalam kotak. Penuhkan ruang di yang nampak boleh kosong tu ya. Boleh penuhkan ataupun kita biar terkeluar-keluar sikit. Macam nak dia lebih menarik lah. Baik. Okey, Kak Nisa. Okey, terima kasih cikgu. Okay. Saya akan cuba masukkan ke dalam. Supaya ruang-ruang kosong tu taklah terlalu ketara ya cikgu. Betul. Kita bagi nak ada yang boleh kita keluar-keluarkan sikit-sikit tu sebagai hiasan. Boleh saya minta lagi cikgu? Boleh. Boleh banyak hari ni. Yang ini ya cikgu, saya akan ambilkan. Mungkin lebih banyak ya cikgu. Ya. Saya nak penuhkan bagi semua bahan-bahan yang cikgu guna hari ini, Nisa. Boleh didapati di kedai Sebaneka dengan harga yang sangat murah sahaja. Mudah didapati ya, cikgu. Murid kita boleh belajar walaupun hanya menggunakan kos yang sedikit. Okey, cantiklah Kak Nisa buat. Okey, bagus. Okey, tadi kita dah tunjuk satu yang dah siap. Yang dah siap. Ini cikgu punya. Ini jambangan saya. Dan jambangan Kak Nisa. Okey, sama kan? Sama kan murid-murid di rumah? Wah, mudah dan sangat-sangat sekejap. Untuk kita tidak memakan masa yang lama lah untuk kita hasilkan. Dan dah boleh beri hadiah kepada mudah siapa. Dibawa ke mana-mana tak? Ya, boleh pegang. Kak Nisa, cuba tengok kan? Tadi kita ada cakap bahasa seni kesatuan kan? Bila bunga bersatu dengan daun, hasillah kita punya jambangan bunga. Itu dia murid-murid. Nampaknya mereka tengok, wah, mudah untuk kita lakukan. Kita akan berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Club Craft Didik KKD Didik TV KPM. Cantiknya. Kembali menonton Club Craft Didik KKD bersama saya Nisa K dan Cikgu Siti. Cikgu, saya ada soalan. Selain daripada kita hadiahkan seseorang itu bunga, saya suka nak beri makanan kepada kawan-kawan saya. Contoh macam coklat. Macam mana saya nak hiaskan cantik-cantik dengan coklat, Cikgu, untuk beri hadiah? Nisa, mesti kita suka kan kalau kita perempuan ni kalau dapat coklat. Bunga hati kita. Okey, kita sayang daripada jambangan bunga, kita boleh hadiahkan juga jambangan bunga yang disertakan dengan coklat. Wow. Macam mana cikgu? Apakah bahan-bahan dan peralatan yang diperlukan? Hari ini cikgu nak ajar menghasilkan jambangan bunga dan coklat menggunakan kotak. Okey, Kak Nisa ada kan kotak kan? Saya ada kotak. Macam mana kita nak hasilkan? Langkah pertama, kita mesti ada gabus. Okey, kita masukkan gabus ke dalam kotak. Okey, gabus yang saya dah letakkan di dalam kotak. Penuhkan ruang
di dalam kotak tersebut. Maknanya saiz ni kena betul. Aha, kalau macam cikgu suka gabus yang warna putih ni sebab dia tak keluar habuk-habuk yang kecil-kecil tu. Sebab cikgu kulit sensitif. Baik. Lagipun kita ada. Boleh kena utamakan kebersihan, betul kan? Gabus. Jadi bila kita dah masukkan gabus ni, langkah seterusnya yang paling cikgu suka ni, apa ni? Kita ada coklat. Kita ada coklat. Okey, kita buka. Cikgu, saya punya dah hilanglah. Maaf cikgu. Tadi lapar. Tak apa, boleh. Okey, kita ambil coklat kita. Okey, cikgu nak kita nak guna hari ini 5 coklat. 5 coklat. Baik. Okey. Sebelum tu Nisa, kita nak macam mana kita nak lekatkan coklat kita pada gabus tadi menggunakan pencukil gigi. Pencukil gigi yang ini ya cikgu? Ya betul. Sebab dia gigi ada apa kat hujung tu ada tajam jadi mudah untuk kita cucuk nanti. Baiklah. Okey, kita teruskan langkah yang pertama ini Nisa. Baik. Okey, kita kat sini cikgu ada jambangan bunga kecil. Okey, satu untuk Nisa. Baik cikgu. Satu untuk cikgu. Okey, kita cucuk di bahagian tengah. Tengah. Okey, cikgu cucuk di tengah. Baik. Perlukan tenaga sikitlah. Okey, cucuk tengah. Okey, dah cucuk tengah dah kan? Okey, ini satu cuba. Saya akan cucuk di bahagian tengah. Jadi macam ni. Okey, jadi macam ni. Okey, kita tunggu. Okey. Kemudian kita ambil coklat kita. Okey. Okey, satu. Satu. Kita letak dulu tak? Kita letak cucuk lagi. Okey. Dua, keliling bunga tadi. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Lima. Baik. Okey. Kukuh tak Kak Nisa? Tak kukuh lah cikgu. Tak kukuh. Jadi kita nak guna apa yang cikgu terangkan tadi? Kita guna pencukil gigi cikgu. Guna pencukil gigi. Okey, jangan cucuk daripada atas coklat. Coklat ni. Nanti semutlah bersemutlah gula-gula kita. Okey, kat ada bawah ni kita boleh selak kan? Okey, kita cucuk macam ni. Okey. Cucuk pada lapik coklat dia. Cucuk pada pelapik dia. Okey. Cucuk supaya dia tak bergerak je. Baik. Okay, cucuk pada setiap coklat kita tu kita ada 5 kan? Baik. Okey, cucuk perlahan-lahan tapi Kak Nisa. Tajam tu Kak Nisa. Jadi kita kena berhati-hati. Sambil cucuk-cucuk ni macam tengok gula coklat ni sedap je. Itulah sebab tu coklat sedap kurang cikgu. Tadi ada 10, tiba-tiba ada 6. Tiba-tiba ada 6 kan? Dengan coklat mana kita boleh tahan? Ya. Kemudian satu lagi. Cucuk bagi kemas. Kita tak nak coklat kita masa kita tak sampai lah bagi dekat kawan-kawan dah jatuh kan. Mengelakkan ianya bergerak ya cikgu. Betul. Jadi macam ni. Okey. Tunggu Kak Nisa. Okey. Sambil tu Kak Nisa bahasa seni tadi kita kat sini kita tengok keseimbangan. Maknanya kita letak kita pun coklat di tengah-tengah seimbang kan. Okey Kak Nisa. Kat dalam kotak ni Kak Nisa ada macam-macam bunga. Okey, kita tunjuk ada macam-macam bunga. Boleh pilih mengikut kesukaan kita. Okey, macam Kak Nisa, kita nak bagi bunga merah dekat Kak Nisa hari ini. Okey, kita gunakan bunga berwarna merah. Okey. Okey. Kalau cikgu nak cucuk kat ujung ni. Kak Nisa boleh ikut kreativiti Kak Nisa. Okey, kita macam cikgu nak cucuk kat ujung ni lah. Di belakang macam ni dulu. Okey, saya akan cucukkan. Di sebelah tepi. Sebelah tepi tu kan? Okey, faham. Okey. Baik. Okey, Mas. Kemudian ada lagi ruang-ruang kosong kan? Ada ruang-ruang kosong ni kita penuhi dengan bunga-bunga yang pelbagai kat dalam ni. Baik. Mudah kan? Okey, kita cucuk. Kecil-kecil ni. Pilih je Kak Nisa suka bunga apa. Baik. Cucuk-cucuk je. Saya akan penuhkan ni, cikgu. Ya, betul-betul. Penuhkan. Okey, kita mudah je. Kalau kita tengok kat sini, yang ni bunga coklat yang cikgu hasilkan di rumah. Kita boleh hasilkan pelbagai kaedah supaya untuk dapatkan bunga coklat untuk diberikan kepada rakan-rakan. Okey. Saya nak cucuk lagi. Boleh. Guna je banyak-banyak bunga yang ada. Sehingga memenuhi ruang. Baik. Kalau kita nampak span kita tu nanti tak cantiklah kan. Cuma cik Kak Nisa, span ni dia macam susah sikit kan. Jadi kita tekan kuat-kuat sikit. Baik cikgu. Okey. Saya akan penuhkan. Penuhkan span saya. Ikut kreativiti kita lah kita nak warna apa kan. Baik cikgu.
Saya pilih bunga-bunga yang kecil-kecil yang berwarna ungu. Kalau kita pilih warna yang bunga yang kecil, kita perlu kuantiti yang banyaklah untuk memenuhi ruang. Okey. Kat sini pun kita boleh latih diri kita untuk tekun. Semasa menghasilkan jambangan bunga dengan coklat ni, utamakan keselamatan. Saya pun galik dah. Suka kan kita buat macam ni kan? Kita dapat isi masa kita kan? Saya rasa tak sabar pula saya nak beri kepada kawan-kawan saya. Mesti yang menerimanya pun seronok dapat coklat dan bunga. Ada sikit lagi ni, saya nak tambah lagi. Boleh. Ada ruang lagi ni. Kita tengok. Cucuk-cucuk. Perlukan tenaga juga nak tekan-tekan ni. Ya, betul. Adakah kita perlu gunakan macam jarum atau kita boleh tambah pencukik gigi, cikgu? Boleh. Sebab kadang-kadang ada bunga-bunga yang terlalu dia punya dawai dekat bunga tu susah sikit kita nak tekan. Kita guna pencukik gigi untuk kita mudahkan kita menggabungkan bunga-bunga tersebut. Okey. Macam ni cikgu guna pencukik gigi juga supaya mudah bunga kita tak tertanggal. Ya. Banyak ada ni. Saya nak tambah lagi lah. Boleh. Tambah lagi kita ni. Baiklah. Cikgu, ini dia. Hasil kerja saya setakat ini. Macam mana cikgu? Cantik. Okey, kita tunjuk dekat kawan-kawan dekat dekat rumah. Ya. Okey, cikgu. Macam mana murid-murid? Okey, ni. Mudahnya nak lakukan. Mudah kan? Kita hanya mengambil masa yang singkat saja untuk hasilkan jambangan bunga berserta coklat. Ya, nampaknya ini sahaja langkah-langkahnya mudah. Tak perlu gunakan peralatan dan bahan-bahan yang banyak. Murid-murid boleh cuba. Kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Saya nak tambah lagi bunga macam boleh lagi. Masih menonton Club Craft Didik KKD di Didik TV KPM. Masih lagi di dalam orang kata apa, tema kita ialah jambangan hiasan, tapi kita nak guna buah-buahan pula. Cikgu Siti, bagaimana Nisa, saya nak guna buah-buahan ni, nak hias macam mana ni cikgu? Jangan risau Nisa, cikgu boleh bantu. Cikgu sebenarnya penggemar buah. Jadi kalau dapat bunga macam Nisa suka dapat coklat. Ya, betul. Kalau cikgu suka jambangan yang ada buah. Okey, jadi kita akan hasilkan jambangan bunga yang dan buah. Jadi Nisa, ada alat dan bahan yang perlu kita gunakan adalah bakul. Kita ada bakul kat sini. Okey, bakul boleh gunakan pelbagai saiz. Kalau kita tengok contoh kat sini, kita guna bakul yang besar. Betul. Okey, jadi tapi hari ini kita nak belajar guna bakul yang kecil terlebih dahulu. Okey, cikgu bagi dekat Nisa dulu. Baik, terima kasih. Okey, satu bakul untuk saya. Yang itu. Okey, kemudian mestilah bahan utama dia apa ni Nisa? Buah-buahan. Kita boleh guna apa saja buah-buah yang kita gemari ataupun orang yang kita nak beri itu suka. Betul. Contoh macam saya suka buah tembikai. Tapi macam besar sangat. Besar sangat. Baku nak kita tak buah tembikai. Baik, kita gunakan buah-buah yang kecil dan saiznya berpadanan ni cikgu. Kalau Nisa tengok warna-warna buah yang cikgu pilih pun ada pelbagai supaya ada kepelbagaian untuk menjadi satu. Okey, disebabkan bakul ni ada ruang-ruang di keliling dia tu. Ada rongga-rongga. Ada rongga-rongga. Jadi kita nak ikat kita punya daun dekat di bahagian bakul ni. Okey, macam ni kan. Letak masukkan bunga dalam bakul ada ruang-ruang ni. Lepas tu kan dawainya, dia ada dawai tu kan. Kita pusing saja. Mudah kan. Untuk kemaskan lagi. Ya, betul. Kita pusing sebab kita tak guna sponge. Kita boleh pusing je. Baik. Okey. Lepas tu kita ketatkan. Okey. Yang ini yang cikgu dah bantu saya tadi. Kak Nisa yang telah dah bantu. Selitkan dawainya, kemudian kita pusingkan, kita kemaskan supaya dia tak bergeraklah. Yeah. Okey, cikgu masukkan yang lagi satu okey, lebih tinggi. Kita boleh pelbagaikan dia punya ketinggian Nisa. Okey, sama ada satu tu rendah, satu tu tinggi. Ikut kreativiti kita lah. Okey, kat sini pun cikgu akan tambah satu. Dia dah jadi macam ini cikgu. Macam Kak Nisa kita dah siap. Okey, cikgu buat dulu. Tapi masa kita nak lilit dawai ni, pastikan hati utamakan keselamatan. Okey, dah siap. Lama ke kita nak buat ni? Sekejap je. Okey, macam ni tengok
Baik. Okey, kemudian langkah seterusnya. Okey, Kak Nisa pilih dulu buah. Buah saya nak buah naga. Okey, cikgu. Satu untuk saya. Satu untuk cikgu. Oh, tadi dalam ya. Baik, kemudian saya suka buah apple merah. Okey, apple merah. Cikgu pun ambil. Cikgu ikut Kak Nisa hari ini. Baik. Okey, lagi. Kemudian saya ada pisang. Okey, pisang. Buah pisang. Kemudian apple hijau. Apple hijau. Apple hijau. Masukkan di dalam. Sambil sapi tu Kak Nisa, kita boleh ikut kreativiti kita cara susunan dia tu. Kalau kita main letak je tak cantiklah kan. Kita kreatif macam mana cara susunan. Jangan terlalu padat ataupun jangan terlalu banyak ruang. Okey, tengok macam ni dah memenuhi ruang kan? Okey, kalau Kak Nisa nak guna buah anggur. Boleh. Ini pun kegemaran saya juga. Ni letak sedikit dekat ujung ni. Dia macam kalau terkeluar pun cantik juga kan. Susunlah. Okey. Nampak warna-warni yang sangat menariklah daripada buah-buahan kita, cikgu. Okey, dah siap susun kan buah? Okey, nampak dah siap susun macam ni. Okey. Okey, seterusnya Kak Nisa. Kita ada bunga. Sebelum tu kita ambil daun dulu. Daun. Baik. Kita bukakan daun kita ni. Okey, menjadi seperti kipas ni. Kelopak. Tapi kalau Kak Nisa tak nak buat bentuk macam kipas, tak kisah. Ikut kreativiti Kak Nisa nak buat macam mana. Kalau macam cikgu, cikgu pilih macam inilah. Saya suka bentuk kipas sebab dia nampak lebih kembang. Betul. Lepas tu kita selit dekat kita punya. Cikgu pusing eh. Cikgu pusing, cikgu dekat punya bakul. Dekat rongga bakul kita ni ya, cikgu. Okey, nampak ni kan ada ruang-ruang antara bakul tu. Kita selitkan. Selit je. Selit, tolak. Mudahnya. Selit, tolak. Okey. Dah siap. Lepas tu kita pusing semula. Okay, kita pusing semula. Selitkan. Tolak. Alamak. Tak seimbanglah cikgu. Saya betulkan ya. Tolak dulu. Buat macam tu. Okey, tak apa. Saya tak nampak dah. Okey, main cikgu bantu. Okey, cikgu boleh bantu. Okey, cantik dah boleh. Okey, kita tolak sikit. Kita kepak belakang sikit. Dah jadi kan, cantik kan. Okey, kemudian Kak Nisa, kita ada bunga. Okey, bunga. Kita saya ada bunga. Okey, bunga ni senang je Kak Nisa. Lipat. Lipat. Okey, lipat. Baik, saya lipat. Okey, lipat. Masuk je mana-mana yang Kak Nisa nak letak. Dah siap. Baik. Saya kena berhati-hati. Ya, betul. Paling penting utamakan keselamatan. Masukkan dekat mana bahagian Kak Nisa. Saya akan selitkan di sini. Boleh, cikgu? Kita tambah buah limau. Ada ruang kan? Ya, ada lagi ruang. Tambah lagi bagi nampak lebih penuh. Ya, betul. Okey, dah jadi kan? Dah siap lah. Dah siap. Siapa kata susah nak buat jambangan bunga. Lepas ni kita dah tak perlu beli dekat kedai. Kita boleh buat sendiri. Kita boleh beri dekat orang yang kita nak beri. Ya, nampaknya sangat mudah untuk lakukan aktiviti-aktiviti kita hari ini bersama dengan Cikgu Siti. Kemudian bahan-bahannya mudah didapati serta murah. Ya, betul. Kos yang digunakan adalah sangat rendah dan memudahkan murid untuk dapatkan barang-barang tersebut di kedai-kedai sebeneka. Baiklah, Cikgu. Nampaknya kita telah pun tiba di penghujung rancangan kita. Dah habis dah ke? Dah habis dah. Jadi saya nak minta Cikgu untuk kongsikan kesimpulan kepada murid-murid yang sedang menonton hari ini. Okey. Kak Nisa, sebenarnya untuk menghasilkan jambangan bunga sama ada jambangan bunga berserta coklat ataupun jambangan bunga dan buah. Okey, yang ni kat sini kita ada jambangan yang ada coklat. Baik. Kalau kat sini jambangan yang ada buah. Okey, kalau kat sini Kak Nisa tengok ada jambangan buah juga. Tapi kita menggunakan bakul yang besar dan bunga yang lebih besar. Kat sini adalah jambangan bunga dalam beg kertas. Okey, jadi ada pelbagai. Kita boleh menghasilkan pelbagai jenis jambangan mengikut kreativiti kita. Tapi Kak Nisa, yang paling penting ialah kita perlu tingkatkan kemahiran kita. Mula-mula kita belajar hasilkan jambangan bunga, tak semestinya dapat hasilkan jambangan yang terus cantik. Betul. Tapi bila kita dah selalu berlatih, insya-Allah boleh dapat jambangan yang macam ada kat depan kita hari ini. Cantik kan? Meriah. Cantik. Nampak macam kita berada di kedai bunga lah, cikgu. Betul. Lepas ni boleh buka kedai bunga lah. Ya, beli. Sebut tentang beli Kak Nisa.
kita boleh jadikan pendapatan sumber sampingan. Pendapatan. Betul. Wow. Sambil belajar, kita berniaga. Bijak, eh? Wah, nampaknya murid-murid dah dapatkan idea untuk mendapatkan wang sampingan. Ya, mungkin betul. Dan juga untuk menghasilkan hadiah kepada insan yang tersayang. Sampai tu Kak Lisa, wang yang kita peroleh tu bolehlah bantu ke ibu bapa kita. Ya, ataupun menabung untuk masa depan. Betul, Kak Lisa. Baiklah, saya ingin ucapkan terima kasih kepada Cikgu Siti Nur Fatihah kerana bersama-sama dengan kami. Sama-sama. Di Club Craft Didik KKD, Didik TV KPM, saya Nisa K. Terima kasih murid-murid menonton. Kita jumpa lagi.